第十四届大选即将到来，巫统妇女组主席丹斯里沙利扎警告国人，在来届大选中只能二选一，要么选择首相纳吉领导的国阵，要么选择林吉祥主导的在野党阵营。沙利扎在妇女组大会发表政策演辞时火力全开，炮轰林吉祥犹如万年领袖，十足皇帝一样。Wahai rakyat, pilihlah, na'udzubillah. Kerajaan yang akan dikemudikan oleh DAP, sanggupkah ya, rakyat Malaysia ya, serah bulat-bulat negara yang kita bina sekian lama ini kepada pemimpin chauvinis, betul tak? Ya? Pemimpin di mana agenda mereka yang amat membimbangkan kita semua. Sanggupkah puan-puan biar tidak, perkara ini berlaku? Tidak, ya? Tak sanggup. Hanya dua pilihan, wahai rakyat Malaysia. Kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Najib melalui Barisan Nasional ataupun pembangkang yang akan dipimpin, saya ramal, na'uzubillah, oleh Lim Kit Siang. Ya. Maharaja Lim. Sanggupkah kita biar perkara ini berlaku? Tidak. 今年的巫统妇女组代表大会格外受到外界关注，因为副首相阿莫扎西星期一放话，希望政府在全国大选后委任沙利扎担任重要职位，这似乎意味着沙利扎将重新在来届大选上阵。首相纳吉也透露，将在大选后进一步提升政府的女性代表，包括修改宪法，规定上议院必须委任30%的女性上议员。